lepas tu safety first rasa airline tu tak boleh buat semua situ kan. Very short time right. So lepas tu kita rasa bahawa sebenarnya dia ada unsung heroes, hero-hero yang tak tahu, yang kita tak tahu. Sebab dia ada hero-hero lain yang belakang tabir. Contohnya macam tuan-tuan dan puan-puan. Betul tak?